Ini pula reaksi Marina Mahathir dan anaknya Inizza Rozil ketika ditanya mengenai kenapa mengakhiri filem dokumentari tersebut dengan kenyataan bekas pengerusi bersih Dato' S. Ambiga. Well, I think apa kata-kata itu amat tepat pada masa ini kerana satu peringatan bukan saja kepada rakyat Malaysia tetapi juga kepada kerajaan bahawa demokrasi itu satu benda yang amat precious, yang patut dihargai. Dan bila kita telah bagi mandat itu kepada kerajaan, dia harus ingat siapa yang memberi mandat itu dan apa yang kita mahu dia buat. Dan itu satu peringatan lah saya rasa kepada mana-mana kerajaan yang memimpin kita. Bahawa itulah sebenarnya demokrasi. They have to be accountable. Jadi dokumentari ini tak boleh berhenti? Aloh, tak tahulah. Kita nak rehat dulu. I don't think I'm doing another sequel. I think satu dah cukup dah kot. But I think we deliberately decided to end with the people outside the Istana and with Ambiga's statement because as much as it's a moment for all of us to be proud of, it's also a reminder to the government, right, of what it took for them to get there, of what it took for all of us to get there. And it was important for us to end on that note.